Hello, hello, hello. Okay, kepada soalan ni, soalan ni saya soal diri saya sendiri. Bila nak gunakan kata ganti diri saya, aku, I, ataupun panggil nama? Macam mana ni? Okay, serabut jadi. Okey lah, saya fokus dekat bila nak gunakan aku dan I. Kalau saya sempat nanti mungkin saya boleh kongsikan pendapat saya kepada ganti diri yang lain. Baik. Aku, saya, I, bagi saya secara peribadi adalah benda yang sama. Cuma kita manusia, dan especially di Asia, di Malaysia, kita ni kan terkenal dengan budi bahasa, sopan santun. Jadi kita memang agak berhati-hati dalam penggunaan kata ganti diri. Sama ada kita nak gunakan saya ataupun aku. Adalah beberapa ganti diri lain yang merujuk kepada maksud yang sama, tapi saya cuma kecilkan skop tu kepada aku dan I sahaja. Aku, I dan saya. Tiga benda ni lah. Dan saya akan kongsikan macam mana saya gunakan kata ganti diri ni dalam kehidupan saya sendiri, baik dalam kehidupan peribadi ataupun ketika bekerja, ataupun dengan kawan-kawan, ataupun dengan kenalan, dengan saudara mara dan sebagainya. Macam itulah. Baik, kembali semula tadi tentang maksud. Saya suka kalau nak cerita satu-satu benda tu, saya akan huraikan dulu apakah maksud, apakah makna yang tersirat, ataupun apakah maksud kepada satu-satu perkataan yang saya gunakan dan kita semua gunakan. Macam saya beritahu tadi, saya adalah kata ganti diri yang merujuk kepada siapa yang bercakap. Dalam kes ni yang bercakap saya, jadi saya merujuk kepada diri saya lah. Dan saya juga kita boleh gantikan dengan perkataan aku. Perkataan aku. Jadi kedua-duanya itu adalah menggunakan bahasa Malaysia ataupun bahasa Melayu. Saya ataupun aku tadi. Baik. Kemudian perkataan yang sama kalau kita ucapkan dalam bahasa asing. Dalam konteks ni kita ambil bahasa Inggeris lah, sebab itu je bahasa yang saya tahu, bahasa asing saya tahu. Dalam bahasa Inggeris, aku ataupun saya tadi, kita boleh dengan mudah dia alih perkataan itu kepada I. I merujuk kepada kata ganti diri kepada orang yang mengucapkan macam tadi, sama juga. Dan orang tu merujuk kepada satu orang. Dia bukan lebih daripada seorang. Kalau lebih seorang tu kita tak panggil I. Kita panggil us ataupun kita panggil we. Itulah seingat saya. Baik. Itu maksud ataupun itu makna kepada perkataan saya, aku ataupun I. Baik, dalam kehidupan saya gunakan semua kata ganti diri ni. Saya tak ada gunakan sesetengah ataupun sebahagian, saya gunakan semua. Baik, contoh saya ambil adalah saya. Okey. Tapi sebelum kita masuk kepada contoh-contoh ataupun macam mana saya gunakan semua kata ganti diri dalam kehidupan saya, elok rasanya saya sentuh sikit berkenaan dengan kenapa kita kena gunakan kata ganti diri. Kenapa? Sebab kenapa ni pada saya penting. Kalau kita buat satu tak ada kenapa ataupun tak ada big why, kita tak ada motivasi, kita tak ada sebab yang kuat untuk melakukan. Jadi saya sentuh dulu kenapa. Macam saya bagi tahu tadi dalam pada awal video, sebenarnya kalau ini pendapat saya, kalau orang putih kan, orang putih bagi saya, dari segi kata ganti diri saya ataupun aku ni, dia orang simple. Dia orang gunakan I sahaja. Okay, I sahaja. Saya tak tahulah kalau digunakan
yang lain, tapi biasanya digunakan I sahaja untuk merujuk kepada semua perkataan yang sama maksud. Tapi di apa saya boleh katakan di kawasan Nusantara ni yang ada bahasa Melayu, ada bahasa Malaysia, ada bahasa Indonesia mungkin. Kita terkenal dengan budi bahasa, kita terkenal dengan sopan santun dia. Saya tak katalah orang yang di luar Nusantara ni tak ada sopan santun, tak ada adab Saya tak kata macam tu. Tapi saya nak sentuh yang kita memang berhati-hati dalam pemilihan kata ganti diri. Sama ada kita nak gunakan saya ataupun aku dalam kes ni. Dan biasanya kita akan gunakan saya secara umumnya untuk kes-kes umum ataupun dalam situasi-situasi umum seperti majlis, untuk kemudian orang yang baru kita kenal, orang yang kita tidak kenal, kita nak bertegur sapa dengan dia. Dengan yang orang yang agak jauh hubungannya dengan kita. Macam tadi, orang yang baru kenal ataupun saudara mara jauh, kita biasanya akan gunakan saya. Manakala aku ni, kita akan gunakan dalam situasi kita dah lama kenal orang tu, kita rapat dengan seseorang tu, mungkin kawan sebaya kita, baya-baya kita, baya-baya umur kita akan gunakan aku. Dan contoh dalam konteks doa, untuk orang-orang, saya percaya juga, saya tak pasti kepercayaan lain, tapi masyarakat Islam khususnya, bila kita berdoa kepada Allah, Tuhan kita akan biasanya gunakan aku. Biasanya kita akan gunakan aku. Kita akan gunakan aku dan kau. Itu biasa. Itu biasa. Dan kalau kita tengok terjemahan ayat suci Al-Quran pun biasanya akan gunakan perkataan ini. Selalulah kita nampak perkataan aku dan kau dalam terjemahan ayat Al-Quran pun. Jadi itu dah biasa bagi kita. Jadi summary ataupun rumusan yang saya boleh katakan untuk perkataan saya dan aku ni, ikut pendapat saya biasa digunakan untuk acara-acara rasmi, formal. Manakala aku digunakan untuk acara-acara yang tidak formal, informal. Dan juga biasanya kita akan gunakan di dalam situasi-situasi lain seperti dalam doa. Kemudian biasa kita lihat dalam terjemahan ayat Al-Quran, kita akan biasa nampak perkataan aku dan kau. Pendapat saya, sama ada kita pakai saya ataupun aku, bagi saya dia tidak melambangkan sama ada kita ini sopan santun ataupun tidak, ataupun beradab ataupun tidak. Bagi saya kedua-duanya adalah beradab. Asalkan kita sampaikan sesuatu benda tu dalam keadaan yang berakhlak, beradab. Bagi saya beradab, tak kisahlah kita gunakan saya ataupun aku. Itu pendapat saya lah. Cuma mungkin pendapat kebanyakan orang, kalau kita gunakan aku pada tempat yang tak sesuai ataupun pada tempat yang difikirkan salah, akan berbunyi ataupun akan nampak seperti tak sesuai lah, ataupun tak beradab, ataupun kurang ajar. Itu bahasa mudah dia, kurang ajar. Tapi bagi saya sekarang ni, pendapat saya,
ketika ni, sekarang ni, bagi saya kedua-duanya okey saja. Bila nak pakai tu pakai saja. Dia tak ada melibatkan soal kita ini kurang ajar ke tak kurang ajar ke. Yang penting kita kena berhati-hati dengan perkataan-perkataan yang lain. Kita tak boleh nak tumpukan kepada penggunaan perkataan saya ataupun aku saja. Sebaliknya kita nak kena tengok juga bahasa-bahasa perkataan-perkataan lain yang kita ucapkan ketika kita berinteraksi dengan orang ataupun kita menerangkan suatu benda ataupun dalam kehidupan kita lah, dalam kehidupan kita. Bagi saya itu lebih penting lah. Itu lebih penting. Baik. Saya nak sentuh saya nak balik semula kepada yang tadi. Itu contoh ataupun example. Contoh-contoh yang saya gunakan sendiri. 3 perkataan ni, saya, aku dan I ni dalam kehidupan saya sendiri. Macam saya bagi tahu tentang maksud ataupun makna ataupun biasa penggunaan saya dan aku ni, saya sentuh dulu tentang saya. Mungkin ini yang paling banyak sekali saya gunakan bila berinteraksi dengan orang-orang baru yang saya kenal, baik dalam kehidupan saya sendiri ataupun ketika saya bekerja, saya jumpa dengan orang baru. Contoh saya berjumpa dengan vendor ataupun saya berjumpa dengan rakan sekerja yang baru tegur, yang tak kenal sebelum tu, saya akan gunakan saya. Sama juga kesnya kalau saya, especially ataupun terutama sekali kalau saya jumpa orang tu yang berlainan jantina dengan saya. Saya lelaki, saya jumpa dengan seorang perempuan. Contoh kerja ke ataupun di mana-mana saja, di luar kerja pun, dalam kehidupan seharian, saya biasa akan mulakan dengan saya. Saya. Manakala kalau aku ni saya biasa gunakan dalam situasi saya berjumpa dengan kawan-kawan sebaya, kawan-kawan yang rapat, kawan sekelas, saya akan gunakan aku kau sahaja. Sebab bagi saya itu lagi mudah lah. Asalkan kita boleh sampaikan mesej. Kata ganti diri tu tak berapa penting. Yang penting mesej yang kita cuba sampaikan. Biasa saya akan gunakan aku kau saja dengan mereka, dengan diorang. Dan biasa saya akan gunakan aku kau juga kebiasaannya bila saya berinteraksi dengan orang yang satu jantina dengan saya. Maksudnya biasanya saya akan gunakan aku kau ni dengan lelaki lah. Jarang saya gunakan dengan perempuan. Macam saya beritahu tadi kan, bertentangan dengan saya tadi. Saya banyak saya gunakan untuk bercakap dengan perempuan, terutama sekali yang baru saya kenal, kawan-kawan yang baru saya kenal, kawan-kawan kerja. Tapi kalau lelaki, kawan kerja yang dah lama kenal ataupun baru kenal, biasanya saya akan gunakan aku kau je lah. Aku kau je. Dan ini pun termasuk juga kawan-kawan kerja terutama sekali, ataupun di luar kerja yang saya baru kenal. Dan saya pun tak tahu usia dia berapa. Jadi saya pun saya akan utamakan pakai aku kau. Macam saya beritahu tadi, itu bukan bermaksud kita ini tidak beradab dengan orang yang lebih tua. Tetapi bagi saya, pendapat saya secara peribadi, tak ada salahnya kita gunakan saya ataupun aku. Itu dekat kita sendiri. Yang penting adalah kita punya akhlak secara keseluruhan. Kita punya adab secara keseluruhan, bukan bergantung kepada ganti diri aku ataupun saya sahaja. Itu pendapat saya. Dan satu lagi, I. Bila saya biasa gunakan, okey, I ni bagi saya agak istimewa lah. I
I ni pertama saya akan gunakan bila saya berinteraksi dengan orang yang tak bercakap bahasa Malaysia atau bahasa Melayu. Mungkin dia bercakap bahasa Inggeris, terutama sekali bila bekerja, kita bercakap dengan kawan dari India contoh, ataupun daripada China, daripada UK, daripada US. Kita bercakap dengan orang yang memang bercakap bahasa Inggeris, memang dilahirkan dengan bahasa itu. Jadi nak tak nak saya kena gunakan bahasa Inggeris. Jadi takkan saya nak gunakan tiba-tiba cakap bahasa orang putih, tiba-tiba ada saya boleh. Confirm lah saya akan pakai I. Itu straightforward lah, saya tak perlu nak sentuh lebih panjang lagi. Yang kedua, biasa saya akan gunakan I ni bila bercakap dengan kawan-kawan yang biasanya lain bangsa. Saya tak tahu kenapa, tapi mungkin sebabkan faktor pengaruh rakan sebaya ke ataupun faktor sekitar membuatkan saya macam tu. Tapi kadang-kadang ada juga kawan saya yang berbangsa India ataupun berbangsa Cina, saya pun ada cakap saya awak juga. Tapi kebiasaannya saya akan pakai I or you, I ataupun you, macam tu. Okay. Dan juga adalah setengah rakan saya, terutama sekali macam saya beritahu tadi, bila kerja tak kisahlah dia satu bangsa ke lain bangsa. Tapi kalau dia perempuan, kadang-kadang ada setengah tu dia macam dia sendiri yang menggantikan diri dia sebagai I. Jadi saya kena balas balik dengan I jugalah, supaya kita sama kan, satu level dengan bahasa yang digunakan. Jadi itulah sedikit yang saya boleh sentuh berkenaan dengan macam mana saya menggunakan perkataan saya, aku ataupun I. Adalah kata ganti diri lain macam saya beritahu tadi, tapi saya cuma kecilkan skop kepada 3 ini dahulu. Jadi rumusan yang saya boleh bagi dekat sini adalah, bagi saya secara peribadi, saya lihat kita ada banyak pilihan, dan bagi saya adalah pilihan masing-masing untuk memilih apakah kata ganti diri yang sesuai antara 3 ini. Dan bagi saya, apa sekalipun yang kita pilih, dia tidak berkait tentang sama ada kita ini beradab ataupun tidak, kita ini berakhlak ataupun tidak. Cuma pesan saya, kita kena bijak lah. Kita kena bijak menggunakan perkataan yang sesuai, mengikut situasi yang sesuai. Baik, itu saja. Saya ingat perkongsian saya dalam video yang tak berapa pendek ini. Terima kasih banyak-banyak kerana menonton. Dan jumpa saya lagi pada video-video yang akan datang. Terima kasih. Bye-bye.